Larian obor KL2 2017 yang bermula 13 Mei lalu hari ini tiba di lokasi ke-9 Pulau Pinang. Lebih menarik, larian obor di negeri Pulau Mutiara itu bakal terpahat dalam Malaysia Book of Record kerana obor dibawa merentasi laut dengan berenang. Inspektor Agni Syari mengetuai kumpulan 6 perenang yang membawa obor merentasi Pulau Jerejak bermula 6.30 pagi dan tiba di JT Markas Pasukan Polis Marin Batu Uban kira-kira pukul 8.45 pagi. Sejurus tiba di Markas Pasukan Polis Marin obor disambut oleh Komandan Pasukan Polis Marin ACP Rosman Ismail sebelum diserahkan kepada Pegawai Kemajuan Negeri Pejabat Pembangunan Persekutuan Pulau Pinang Syed Syari Syed Abdullah. Syed Syari kemudiannya mengetuai larian obor menuju ke Kompleks Belia dan Sukan Negeri. Obor KL 2017 akan dipamer kepada orang ramai di Kompleks berkenaan sehingga pukul 5 petang ini sebelum dibawa ke seberang perai.